Bekas pengerusi Satu Malaysia Development Berhad, 1MDB, Tan Sri Muhammad Bakar Saleh memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini, beliau mengesyaki Datuk Seri Najib Razak terbabit dalam perancangan berkaitan projek usaha sama antara Syarikat Pelaburan Strategik Negara dan Petrosaudi International PSI. Muhammad Bakar yang juga saksi pendakwaan ke-13 ketika menjawab soalan peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah pada sesi pemeriksaan balas, berkata disebabkan itu beliau tidak menemui bekas Perdana Menteri itu sebelum meletak jawatan pada 2009. Muhammad Bakar berkata, apa yang menguatkan lagi rasa curiganya terhadap Najib ialah bagaimana kaedah suntikan dana $1 bilion oleh 1MDB melalui usaha sama itu dipersetujui. Muhammad Bakar berkata, rasa curiga itu timbul kerana projek usaha sama berkenaan dilakukan dengan tergesa-gesa yang turut menimbulkan rasa tidak selesa dalam kalangan ahli lembaga pengarah BOD yang lain ketika mesyuarat BOD pada 18 September 2019 apabila mereka mengetahui kaedah pelaburan itu.